Pesakit digari dan ditutup mata sehingga tidak boleh bergerak. Dibiarkan terbaring atas katil, di dalam kemah dan di tengah-tengah terik padang pasir. Pembedahan dilakukan tanpa ubat tahan sakit. Demikian pendedahan tiga doktor yang bertugas di sebuah hospital rejim haram Israel yang dikhususkan untuk merawat rakyat Palestin. Dalam temubual bersama Associated Press, tanpa mendedahkan identiti mereka, doktor berkenaan mendedahkan sebahagian warga Palestin ditahan tidur di atas lantai yang kotor dengan lumuran darah dari kecederaan serangan tentera Israel. Menurut doktor, ada rakyat Palestin yang mati dalam tahanan dan dipukul sehingga hampir mati sebelum dihantar untuk menerima rawatan. Menurut laporan AP, meskipun rejim Israel menyatakan tahanan mereka hanya dalam kalangan Hamas, tetapi disahkan ramai dalam kalangan pesakit adalah orang awam yang ditangkap tanpa bicara. Hampir 8 bulan selepas Israel mula membantai Gaza, dakwaan mengenai salah laku dan penyeksaan tahanan di Hospital Lapangan Sde Teiman kini mendapat perhatian awam dan kerajaan Israel ditekan untuk menutup fasiliti itu. I think that it should be closed. It's substandard. It's not a true hospital because it's not under the Ministry of Health. It's not working according to ethical and professional standards, or the fact that they are completely handcuffed all of the time. So I think it should be shut down. Sehingga kini Israel tidak membenarkan wartawan atau jawatan kuasa antarabangsa Palang Merah masuk untuk meninjau fasiliti berkenaan.